Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Redmi dijangka hadir dengan jam tangan pintar tersendiri kelak. Petunjuk ini diumumkan menerusi status laman ribu pengurus besar jenama tersebut. Buat masa ini, butiran lanjut mengenai penawaran peranti masih belum diketahui. Apple kini menawarkan sekitar 100 jumlah permainan di dalam Apple Arcade. Terbaru, jenama ini telah menambah 6 lagi permainan baru untuk perkhidmatan tersebut. Bagi yang berminat, ia boleh dilanggan pada harga RM19.90 sebulan menerusi peranti Apple. Selain itu, perkhidmatan penstreaman Disney Plus bakal ditawarkan di beberapa buah negara. Antaranya adalah United Kingdom, Jerman, Itali dan Sepanyol. Perkhidmatan ini boleh mula diakses bermula 31 Mac 2020. Seterusnya, WhatsApp memperkenalkan ciri katalog menerusi akaun WhatsApp Business. Melaluinya, para penjual boleh berkongsi barangan yang ingin dijual dengan lebih teratur. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai penawaran ciri ini untuk pasaran tempatan. Akhir sekali, GrabPay mengumumkan perkhidmatan mereka boleh digunakan pada hampir 3,600 kedai dalam dan luar talian di seluruh negara. Rangkaian kedai yang menawarkan pembayaran nil tunai ini termasuk pasaraya Tesco, Maiden, Domino's, 99 Speedmart dan Zalora. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amas 24.